Assalamualaikum. Okay, for today lesson, we revise. Kita ulang kaji pelajaran yang telah kita pelajari. Okay, boleh rujuk buku teks. You can refer your textbook. Supermind. Okay, page 10. Okay, look at here. Read together. Okay, follow me. Okay, so we begin with number 1. Pen. P-E-N, pen. Number 2, rubber. R-U-B-B-E-R, rubber. Number 3, pencil. P-E-N-C-I-L, pencil. Number 4, book. B-O-O-K, book. Number 5, notebook. N-O-T-E-B-O-O-K, notebook. Number 6, bag. B-A-G, bag. Number 7, desk. D-E-S-K, desk. Number 8, ruler. R-U-L-E-R, ruler. Number 9, pencil case. P-E-N-C-I-L, pencil. C-A-S-E, pencil case. Okay, listen here. Guys, okay, please remember how to spell all these 9 item. Okay, tolong ingat macam mana nak eja kesemua perkataan ini. Okay, naik sekolah nanti saya akan buat spelling bee dengan awak. Okay? Okay. Okay. Kertas yang saya bagi tu, awak gunting, kemudian awak tampal dekat dalam buku berita. Ni nama dia buku berita, buku warna pink eh. Buku dia, atas dia kosong, bawah dia ada garis-garis. Okay, so awak potong kecil-kecil macam gini, awak tampalkan, okay. Ada 4, 1, 2, 3 dan juga 4. Okey, kemudian kita akan buat ayat. Okey, 2 ayat kita boleh duduk buat kat sini. Ayat yang pertama kalau kita tengok, sit at your desk, please. Okey, so kalau tulis desk, awak kena warnakan meja. Sit at your chair, please. Okey, kalau ayat kedua chair, awak kena, kalau desk ni warna merah, gambar dia pun warna merah. Kalau chair ni awak warnakan kuning, yang gambar dia pun kena warna kuning. Kemudian, awak salin semula ayat ni. Number 1, sit at your desk, please. Okay, salin 3 kali. Okay, dah siap 3 kali. Bawah dia, buat ayat kedua pula. Sit at your chair, please. Salin 3 kali. Okay, cuba buat. Nanti saya tunjukkan yang dah siap, ya. Okay, tengok kat sini. Macam mana saya cakap tadi nak buatnya. Okay, awak boleh lihat yang di sini. Okay, sit at your desk. Okay, kalau desk warna merah, awak pun warnakan merah di sini. Kalau chair warna kuning, awak pun warnakan chair warna kuning. Kemudian awak salin 3 kali desk dan 3 kali chair. Pastikan awak mesti ada ruang antara satu perkataan ni, mesti ada ruang. Nampak tak? Boleh letak jari kat sini. Boleh letak jari kat sini. Boleh letak jari kat sini. Pastikan ada koma. Pastikan ada titik. Okay? So, buat begini. Okay, nampak tak? Ini saya bagi contoh. Okay, so boleh teruskan. Yang sama juga untuk seterusnya di sini. Pass me a rubber, please. Ayat lagi satu. Pass me a ruler, please. Okay, ada 2 ayat. Boleh sambung yang kedua. Okay, kemudian yang ketiga. Okay, yang ketiga ni. Close your bag, please. Close your pen, please. Okay, number 4. Open your bag, please. Open your book, please. After that, after you finish all these 4 items, lepas habis semua, saya nak awak record. Okay, record apa? Record awak baca ayat-ayat yang telah awak
tulis. Okey, awak bacakan ayat daripada sini. Sit at your desk, please. Sit at your chair, please. Okey, so ada 8 ayat semua. Baca dan hantar rekod tersebut kepada saya. Okey, thank you. That's all for today.